Sumos. Kau tahu kan saya sumos. Sumos. Yang kau ni? Kita kata apa tau? Mak tek pulut ayam. Tak bawa. Terima tasuk. View cantik. View memang lovely. Oh, cantik view. Okey. Asal nak kena dapat bila dataran lah. Okey, dah sampai lah. Check in. Apa ni? Dataran Ampangan Timah Tasuh. Oh dia, full frame semua. Okey, nanti dik. Kalau itu. Okey. Jadi jom sampai pada dah itu ke Padang Sang. Jom, jom, jom. Mana mana? Mana mana? Mana mana? Jom. Apa dia? Let's go. Padang besar, padang besar. Mana lanjut? Berdua. Dan apa? Okay, dah settle. So jom kita terus ke Padang Besar lah. Boleh lama-lama sikit. Kami pun target sebelum maghrib sampai rumah. So kalau nak masak, siapa nak makan, nak beli barang, saya bagi masa nanti tu berkurang dalam 2 jam lah kot. Nak beli barang, makan apa semua, lepas tu terus kita balik lah. Nak balik tu pun, asalnya nak singgah ke simpang 4 kot. Bukan macam tu. Ni banyak dinosaur ni. Ni, dia pun tak mau masuk, so tak ada masalah. Alright. Tapi cantik lah kawasan sini. Dia punya bukit-bukit tu apa kan. Tadi yang saya ada record tadi macam biru sikit lah. Tu bukit cabang tu, yang tu yang kata lawa tu. Haa, tu nanti next trip lah kot. Ataupun nanti kami buat rest squad bersama kereta kan. Haa, oh, cik wah. Haa, ataupun rest squad wangan. Polish wangan ke. Nice go. Haa, okey lah, jom. Terus ke Padang Besar. Let's go. Apabila pihak lawan tertawakan kemampuan, mentaliti perlu kuat, kualiti kan jadi hebat. Jangan kau patah semangat dan jangan sekali mengalah sebelum kau mulakan langkah. Pastikan awal itu.
apa dah jadi ya. Rasa saya dalam ni banyak tau. Tu teratai putih, teratai putih dalam ni. Saya biasa makan dulu. Oh, sedap. Tom yum dah. Lovely. Dulu cerita apa tau dulu masa kecil saya tengok yang depa anda boleh komen tak cerita apa tau yang yang depa belakang kat sini ni. Apa Allah cerita apa tu? Lupa dah. Dia shooting dekat teratai putih tu lah. Masa tu famous gila kot. Saya pun siap, family kami pun siap main untuk try makan. Tapi memang sedap lah, memang rancuk lah teratai putih. Okay lah. Hello. Hello. Ha? Hello. Awak? Tinggi ke tak apa-apa? Kawan potong kalau orang ni tak apa kan. Dia jangan duduk diam kan. Dia jangan bawa slow tu panas dia kan. Timing gelong ni. Tak apa, dia cek tau. Hei. Belakang yang tepi tu putih kat. Mungkin motor tu. Dulu dataran bawah tu boleh parking. Rancak kot. Kecil kalau main sini. Ha, tengok mainan. Oh, pakai sini lah. Okay. Sat, saya boleh depan Sat. Wan. Oh, tak ada lebih lah. Dataran tak ada parking. Dataran depan tu. Ha? Dataran depan tu tak ada parking lah. Dataran depan tu boleh parking lah. Yang laman luar tu, dataran tu. Tak boleh lah. Oh, ai. Cik, saya nak lalu. Ha. Ah. Special. Oh. Dulu aku main boleh pakai depan tu. Eh, short sikit. Okey. Sekarang ni 2:24, 2:34. Saya bagi masa 2 jam lah. Boleh ya? Boleh tak 2 jam ya? Shopping nak makan ke apa boleh? Saya nak makan. Okey, so kita keluar saya daripada arcade ni. Kita cari pulak ayam, saya nampak dah. Bil. Di live siam ah. Sumos. Kau tak kata sumos. Sumos, king kata-kata apa tau, maktek pulut ayam. Oh, popon, bukan pokok popon stasiun. No. Yo, kat sini dah dia punya ni. Tak ke jauh tu, mungkin dia pasal main sini terik kot. Sudah daya ke. Ah, hui, pulut ayam siap. Jom makan lo. Jom, let's go. Hey. Kena. Mana kedai mana? Yo, let's go, okay. Dia misi mencari pulut ayam sukses. Saya balik saya lock. Dah dapat pulut ayam? Abang ada pulut ayam tapi abang tak sempoi. Abang ayam. Ajak. Mangga susu special. Mangga susu. Pulut ayam, ayam sempoi mai. Pulut ayam dengan lemon ice. Lima. Bukan lemon. Lima. Kalau lima apa je? Kalau pokok sampai boleh lah. Oh, pokok sampai boleh. Bukan Perth. Perth. Australia. Perth. Eh, kalau lima masih kira apa? Kalau lima masih... Ha? Lime. Ice. Jadi ai. Pulut. Apa dia? Lima. Nah. Pulut. Ayam. Kadang kita patai. Tak, sepanjang sana. Kita sini makan. Ada sana. Bukan sana? Sana. Sana ni apa dia? Sini boleh. Allah bo. Makan dulu. Okey, so dah settle dah. Shopping, so jom. Start motor tu, Bil. Start motor. Ah? Ah. So jom.
Let's go. Okay, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Kita teruskan perjalanan. Ha, ni nak balik lah. Tapi ada singgah segi. Tak tahu lah. Mungkin nak nak cek cooler kot untuk Nabil. Motor dia tu. Kita tengok lagi sana. Alright. Jom. Okay. Okay. Dun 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 dun. Okay, okay. Motor ni ya? Ya? Ni motor nama ni. Ha, betul betul. Tak bawa ah. Aku tu tak si. Ha, betul. Oh, rotate tak? Ha, rotate aduh. Oh, dekat seat. Dia bawah seat tu. Ah. Tak apa, dia check nama plate dia dapat ni. No, dia sistem ada. Oh, nampak lagi. Tu kalau saya tak bawa mesin, saya boleh dompet lah. Tapi tu lah kan, kalau boleh dompet, nak bagi orang bawa tu tak boleh. Oh, tu dekat si. Saya terlupa, okay, tu betul-betul bawah tu. Haa. Tak apa. Kalau hidup tak apa, tak kalut. Lepas nak cek-cek dulu. Okay. Kami sebenarnya lalu sini dah 2-3 kali lah. Kata tadi orang kelihat. Lepas tu mai. Lepas tu naik orang kelihat. Lepas tu balik, mai balik. Cek lah. Haa, cek lah. Kalau lupa nak 3 kali lah lalu sini. Okay, tunggu depan lah, tunggu depan. Apa mana kita lupa buat rotate, rotate dekat. Dia tak buat nasi. Okey semua. Oh, okay. Ah. Ya. Tu boleh dompet paman. Kita boleh dompet. Tapi apa zaman lah tak apa, dia pun boleh check terus. Kalau dulu ya susah sikit. Mana nak buka kunci dah kadang dia kabur. Dah saya pun dompet lah. Ayat tu apa dia ya? Ambil apa dia ya? Ha? Interview, interview. Okay. Okay, Bil. Oi, lama interview? Tanya tempat eh? Tanya tempat? Ha? Oh, ya? Oh, yang kita pergi tadi ya? Jom, sudah. Ada besar lah kan. Okay, jom. Ok,
Okay, jom, let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, semua clear. Ah, ha, dia check IC, Rotec apa semua lah. IC, Rotec, reset ni betul lah. Ha, IC semestinya saya ni orang orang sini lah, saya orang Malaysia. Ah, ha, reset alhamdulillah ada lagi. Rotec, ah, ha, semestinya kita renew. Ha, kita write ni orang kan. Ha, kita jom, kita nak belok. Bosak lah. Apa, sak vapor. Bakat. Okey. Okay, berapa pilu? Saya setiap belakang. Ya, terbaik. Oh, saya buat dia macam Thailand lah tapi alah weh. Sekejap weh. Jom. Rescue.